Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim tiba di Istana Negara bagi menghadap Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah pada jam 10.25 pagi pada 13 Oktober. Beliau dilihat hadir dengan menaiki kereta jenis Jaguar berwarna hitam memasuki Istana Negara melalui pintu dua Istana Negara. Turut kelihatan sebuah lagi kenderaan jenis Volkswagen berwarna hitam yang mengiringi kereta Jaguar dinaiki Anwar.